على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah yang mana kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah pada pagi yang bahagia ini, sebelum ini kita masuk ini pada malam nisfu Sya'ban, yang mana insya-Allah taala kita akan masuk kepadanya selepas ini maghrib nanti. Dan kebiasaan kita di Masjid Khalid, kita pada tiap-tiap tahun kita akan mengadakan bacaan Yasin seperti mana dilakukan oleh masjid-masjid ini yang lain. Dan insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberkati kita dan Allah memberikan kepada kita taufik ini dan hidayah di dunia dan akhirat, dan menjadikan ini hari-hari ini hari-hari yang barakah ini bagi kita, dan mudah-mudahan Allah SWT membukakan pintu kefahaman dan Allah mengampunkan segala dosa dan memberikan kepada kita segala kebaikan di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Di dalam pengajian kitab Muqaddimah Hadramiyah pada kali yang lepas, minggu lepas kita masuk pada kitab Risalah Kusyairiyah, dan seperti mana saya maklumkan, kita kuliah duha kita di Masjid Khalid. Satu minggu kita menggunakan Muqaddimah Hadramiyah, satu minggu kita masuk ini kepada kitab Risalah Kusyairiyah. Maka dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah, kita sedang membicarakan berkenaan dengan adab-adab masuk ke dalam tandas. Dan akhir sekali kita sedang membicarakan berkenaan dengan doa yang kita membaca masuk ke dalam tandas, seperti mana penulis ini mengatakan, wa yaqula 'inda dukhulihi bismillah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ini adalah berkenaan dengan doa masuk ke dalam tandas. Disunatkan bila kita masuk ke dalam tandas, kita masuk dengan kaki kiri. Dan seperti mana kita mengatakan minggu lepas, disunatkan kita memakai alas kaki dan menutup kepala. Dan apabila kita keluar, juga ini kita membaca doa yang keluar daripada tandas, yang mana penulis ini menukilkan di sini, ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba 'anni al-adha wa 'afani. Yani ghufranaka, yani kita meminta pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala atas segala dosa-dosa kita dan juga kelemahan kita, yang mana kita tidak dapat mensyukuri Allah Subhanahu wa taala sebaik-baiknya. Memandangkan masuk ke dalam tandas dan dapat buang air kecil, buang air besar, ini adalah daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak, yani badan kita ini akan rosak disebabkan najis-najis yang berada di badan, kalau tidak ia keluar daripada badan. Maka Allah Subhanahu wa taala dan Nabi SAW mengingatkan kepada kita akan kepentingan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan selepas itu, alhamdulillahilladzi adhaba 'anni al-adha wa 'afani. Segala puji bagi Allah yang telah mengeluarkan daripadaku al-adha, yani al-adha maksudnya benda-benda yang memberikan mudarat ini kepada kita, wa 'afani, dan telah memberikan kepada kita afiat. Dan berkenaan dengan buang air kecil dan buang air besar ini, kalau hari ini kita lihat dalam ilmu kedoktoran, mereka mengatakan buang air besar lebih-lebih lagi, dia merupakan bakteria. 70% ataupun 75% daripada najis yang keluar itu, dia adalah daripada bakteria yang masuk ke dalam badan kita. Yang ini disebabkan kita hidup bakteria. Kita makan pun, makanan kita juga ada mengandungi bakteria, minuman kita dan sebagainya. Jadi apabila bakteria ini masuk ke dalam badan kita, maka kalau kita tidak mengeluarkannya, maka dia akan memberikan mudarat bagi badan kita. Allah Subhanahu wa taala, subhanallah, dia menciptakan sistem ini dalam badan kita ini sebagai satu sistem yang mana dapat mengumpulkan bakteria tersebut. Maksudnya bakteria itu
dia tidak masuk dalam saluran darah kita, tetapi dia masuk ini ke dalam saluran najis, yang mana dengannya bila kita buang ini, bila kita buang air kecil atau buang air besar, maka bakteria itu akan keluar daripada badan kita, dan bakteria ini dia boleh membawa kepada maut kalau sekiranya ia tidak keluar selama beberapa lama. Jadi ini adalah daripada nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah mengingatkan kepada kita bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita afiah, memberikan kepada kita kesihatan, dan juga badan kita ini diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana ia dapat mengeluarkan kotoran-kotoran ini seperti yang disebutkan. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kepada kita kesihatan ini dan menciptakan kita dalam sebaik-baik bentuk. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa menghidupkan hati-hati kita dengan kesyukuran kepadanya. Selepas itu penulis mengatakan wala yastaqbilul qiblata wala yastadbiruha, dan tidak yang menghadap ini kepada kiblat dan tidak membelakangkannya. Ini maksudnya satu orang kalau buang air kecil, buang air besar, tidak dibolehkan baginya, diharamkan ke atasnya untuk dia menghadap kiblat. Yani dia menghadap kiblat, maksudnya di sini adalah kalau sekiranya di hadapannya tidak ada satir, tidak ada macam sesuatu yang berada di hadapannya. Yang ini maksudnya dia menghadap ini kepada Kaabah begitu saja. Ini kita boleh bayangkan kalau sekiranya seorang itu berada di padang pasir, yang mana di hadapannya tidak ada sesuatu yang bloknya daripada yang menuju ini kepada Kaabah ataupun menghadap ini kepada matahari. Maka ini tidak dibolehkan. Tapi kalau sekiranya seseorang itu dia sekejap ya. Tapi kalau sekiranya seseorang itu misalnya dia berada di dalam bilik misalnya, dalam bilik mandi misalnya, maka ia tidak ada masalah. Ia tidak ada masalah. Ini yang akan disebutkan oleh penulis. Jadi dia mengatakan wala yahrumu dzalika. Yani hukum ni haram kan. Satu orang menghadap kepada kiblat, buang air kecil ataupun membelakangkan kiblat ataupun menghadap ini kepada matahari ataupun bulan. Melainkan kalau sekiranya di antara dia dengan kiblat tersebut ada satir. Yani sama ada tembok dan sebagainya. Biasanya kita sekarang ini di Singapura ini, tandas di rumah-rumah kita tidak ada masalah. Yani kita ada tembok yang mengelilingi kita bila kita berada dalam tandas. Maka ini tidak ada masalah, seperti mana saya mengatakan juga pada kelas-kelas ini yang lepas. Kalau sekiranya seseorang itu dia mendapati rumahnya misalnya dia punya toilet bowl menghadap kepada kiblat, adakah diwajibkan dia menukarnya? Tidak diwajibkan. Sebab ini kita mengatakan dia bukan menghadap kepada kiblat. Apa sebabnya? Sebab dia berada di dalam bangunan. Berbeza kalau sekiranya dia berada di tanah yang lapang. Ini yang dimaksudkan di sini. Itu sebab penulis mengatakan illam yakun bainahu wa bainaha satir. Kalau sekiranya tidak ada di antaranya dan di antara kiblat itu satir. Satir ini maksudnya ini satu barrier ataupun penutup. Au ba'uda anhu aksara min salasati azra'. Ataupun dia ada misalnya tembok. Dia ada tembok, dan tembok tersebut dia tidak jauh daripada orang itu kurang daripada 3 azra'. Azra' ini dia adalah jamak ini bagi zira'. Zira' yang dimaksudkan di sini adalah kita punya arm's length. Kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil ini arm's length. Yang ini daripada ujung jari ini sampai kita punya siku, ini adalah zira'. Ini adalah zira'. Jadi cuba kita bayangkan 3 kali ganda. Dia tidak boleh lebih jauh daripada itu. Kalau sekiranya tembok itu dalam lingkungan yang ini 3 zira', maka tidak ada masalah. Tapi dia tidak boleh lebih jauh daripada yang ini 3 zira'. Atau kana aqalla min sulusai zira'.
illa fil mawadi'il mu'addati lidzalik. Jadi kita ada jarak jauh 3 zira', selepas itu dia punya height dia. Maka di sini penulis yang mengatakan 2/3 yakni zira'. Yakni maksudnya dia tidak boleh macam tembok kecil terlalu pendek. Dia sekurang-kurangnya mesti tinggi sikit. 2/3 yakni daripada 2/3 daripada zira', daripada arm's length. Kecuali dia mengatakan fi mawadi'il mu'addati lidzalik. Kecuali yakni pada tempat-tempat yakni yang disediakan begitu. Yakni maksudnya seperti tandas yang mana memang ditutup dan sebagainya. Wa min adabihi alla yastaqbil asy-syamsa wal qamar. Dan daripada adabnya adalah dia tidak menghadap kepada matahari dan bulan. Dan ini sebabnya adalah untuk mengagungkan yakni matahari dan bulan ini adalah daripada perkara yang kita yakni perlu untuk kita menghormati yakni ataupun yakni mengagungkan, disebabkan matahari ini dan bulan ini dia daripada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia adalah daripada perkara yang menjadi sebab yakni kita mendapatkan cahaya matahari ini dan sebagainya. Maka dalam segi adab tidak dibolehkan yakni kita menghadap ini kepada matahari bila kita buang air kecil. Begitu juga bulan. Wala yarfa'u thawbahu hatta yadnu minal ard. Daripada adabnya adalah kita tak buka baju kita sebelum kita sampai kepada tempat kita nak buang air kecil ataupun buang air besar. Jadi maksudnya di sini adalah penulis ini mengatakan daripada adabnya adalah kita menjaga aurat kita. Walaupun kita nak buang air kecil, buang air besar, maksudnya kita hanya naikkan pakaian kita apabila kita sampai kepada tempat yakni buang air kecil ataupun buang air besar. Wala yabula fi makanin sulbin. Dan janganlah yakni dia buang air kecil yakni di tempat yang keras. Wala yanzuru ila sama. Tidak disunatkan dia melihat yakni ke langit. Wala li farjihi, dan melihat kepada kemaluannya. Wala ila ma yakhruju minhu, dan juga tidak disunatkan dia melihat kepada apa yang keluar daripada badannya, daripada najis. Wala ya'bas, dan tidak disunatkan baginya untuk dia menggunakan tangannya dan memegang itu ataupun melakukan sesuatu. Kalau zaman sekarang ini misalan orang menggunakan handphone misalan, bila dia buang air kecil ataupun buang air besar, ataupun ini dia membaca buku, ini semua adalah perkara yang bercanggah ini dengan sunnah. Wa an yusbila thawbahu qabla intisabihi. Jadi apabila dia nak bangun dah habis buang air kecil, buang air besar, maka dia pelan-pelan yakni dia lepaskan pakaiannya. Wa yahrumul baulu fil masjid walau fi ina. Diharamkan seseorang itu buang air kecil dalam masjid walaupun dalam baldi ataupun yakni sesuatu tempat air misalnya. Walaupun dia tidak kencing di masjid, di atas yakni kapet masjid, tetapi dia berada dalam masjid dan dia kencing dalam baldi sebagai misal, maka ini adalah perbuatan yang diharamkan kalau dia melakukan di dalam masjid. Wa 'alal qabr, dan diharamkan yakni seorang itu kencing atas kubur. Ini adalah perbuatan ini yang diharamkan sebab ini dia satu perbuatan yang menghinakan orang yakni yang di dalam kubur tersebut. Wa yukrahu 'indal qabr, dan kalau sekiranya dia kencing bukan atas kubur tetapi dekat dengan kubur, maka ini adalah perbuatan yang makruh. Wa qa'iman illa li'udhrin, dan makruh dia buang air kecil dalam keadaan berdiri kecuali kalau sekiranya ada keuzuran. Wa fi mutahaddatsin nas, dan juga yang diharamkan yang buang air kecil di tempat orang berkumpul untuk berbual dan sebagainya. Fa idza atasa hamidallaha biqalbihi, apabila yang dia bersin, maka dia memuji Allah Subhanahu Wa Taala dalam hati. Maksudnya kalau sekiranya dia sedang buang air kecil, buang air besar, selepas itu dia bersin dan dia berada dalam tandas ini misalnya, tidak dibolehkan baginya untuk dia mengucapkan kalimat Allah. Ini seperti mana kita mengatakan pada minggu yang lepas. Maka dia melakukan sedemikian di dalam hatinya. Sekarang ini kita pergi kepada yang seterusnya. Penulis ini mengatakan wajibul istinja min kulli ratbin kharijin min ahadis sabilain. Diwajibkan istinja daripada tiap-tiap najis yang basah yang keluar daripada salah satu daripada kemaluan. Maka di sini
apa yang penulis ini mengatakan, najis ini yang keluar daripada kemaluan ini, sama ada dia najis yang basah ataupun najis yang kering. Istinja hanya diwajibkan kalau sekiranya najis itu adalah najis yang basah. Sebab ini najis yang kering, dia tidak meninggalkan kesan. Berbeza dengan najis yang basah. Tetapi kebiasaannya, apabila seorang itu buang air besar ini sebagai misal, jarang-jarang yang ini, dia adalah sesuatu yang kering. Tapi ia boleh berlaku. Misalnya kalau sekiranya seorang berada di padang pasir, dan badannya misalnya kehilangan air dan sebagainya, hatta kalau dia buang air besar sekalipun, maka najis ini yang keluar adalah najis yang kering. Maka di sini, tidak diwajibkan ke atas yang melakukan istinja. Tidak diwajibkan ke atas yang melakukan istinja sebab najis itu tidak memberikan kesan. Tetapi, bilakah ini diwajibkan kita melakukan istinja? Apabila najis itu adalah najis yang basah, yang mana ada kesan daripada najis yang ada pada kemaluan, maka diwajibkan kita melakukan istinja. Bil ma'i au bil hajar. Jadi dia mengatakan sama ada kita menggunakan air ataupun kita menggunakan batu. Au jamidin tahirin qali'in ghairi muhtaram. Wa yusannu al-jam'u bainahuma walau bi jamidin. Jadi sama ada kita menggunakan air ataupun sama ada kita menggunakan batu. Kalau sekiranya tidak ada batu, apa sahaja penulis ini mengatakan yang fungsinya sama seperti batu. Maka di sini, asalnya adalah batu. Ini seperti mana pada zaman Nabi SAW, sahabat-sahabatnya, dan juga Nabi SAW sendiri, apabila masuk ke dalam tandas, maka dia akan membawa batu bersamanya. Ini adalah daripada cara kita melakukan istinja. Jadi sama ada kita menggunakan air, ataupun sama ada kita menggunakan batu. Kalau sekiranya kita hanya menggunakan batu, maka diwajibkan yang ini kita meraihkan 8 syarat. Ini seperti mana kita mempelajari ini dalam kitab Safinatul Najah. Tapi kalau sekiranya kita nak menggunakan air, maka tidak ada masalah. Kita hanya menggunakan air dan ia sudah memadai. Tapi kalau sekiranya kita menggunakan kedua-duanya, itu lebih baik. Ataupun kita tidak ada batu, kita menggunakan sesuatu fungsinya seperti batu. Seperti zaman sekarang kita menggunakan toilet tisu. Ini tidak ada masalah. Fungsinya sama seperti batu. Yang penting adalah dia sesuatu yang kering, yang boleh menghilangkan najis, dan bukan sesuatu yang muhtaram. Yang muhtaram ini seperti satu yang dihormati, seperti makanan ataupun tulang dan sebagainya. Jadi kalau sekiranya dia fungsinya dapat sama seperti batu, dia dapat membersihkan, dia dapat mengeluarkan najis, dan dia sesuatu yang kering, fungsinya sama seperti batu, maka hukumnya seolah-olah kita menggunakan batu. Jadi hari ini kalau kita menggunakan tisu dalam istinja, dengan kita niat ini adalah sunnah Nabi SAW, maka kita akan mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini merupakan kiasan daripada menggunakan batu. Sebab zaman sekarang kita tak mampu menggunakan batu dengan toilet yang kita ada hari ini. Kalau kita menggunakan batu, ia boleh membawa kepada masalah. Sebabnya adalah, kalau sekiranya seorang itu membuang batu dalam toilet bowl, kita boleh bayangkan, ini boleh menyebabkan kerosakan. Dan apa yang kita ada hari ini, daripada tissue paper dan sebagainya, bahkan saya merasakan ia lebih baik daripada menggunakan batu. Nah, jadi ini adalah satu kemudahan Allah memberikan kepada kita pada zaman ini. Selepas itu beliau mengatakan wa yusannul jam'u bainahuma walau bijamidin mutanajjisin. Dan disunatkan yakni al-jam'u bainahuma. Seperti mana saya mengatakan, kedua-duanya kita menggunakan. Kita menggunakan air dan juga kita menggunakan batu. Walau bijamidin. Walaupun yakni dengan sesuatu yang keras, mutanajjisin, yang ada najis yang padanya, duna salasi masahat. Yang kalau sekiranya dia menggunakan sesuatu perkara ataupun benda yang ada terkena najis dan dia kasar misalnya dan keras, dia boleh menghilangkan najis, maka dibolehkan kita menggunakannya. Dibolehkan yang kita menggunakannya selain yang daripada 3 kali sapuan. Sebab 3 kali sapuan ini adalah wajib.
adalah wajib. Kalau sekiranya seseorang itu hanya menggunakan wala yatra alaihi najasun akhar, dan tidak terkena yang ini kepadanya najis yang lain. Wala yujawiza safhatahu wa hasyafatahu, dan najis itu dia tidak keluar daripada duburnya, kawasan dubur ataupun kawasan kemaluan yang di bahagian depan. Kalau sekiranya dia berpindah dan dia terkeluar daripada kawasan yang ini kemaluannya, maka diwajibkan dia menggunakan. Wala yusibahul ma', syarat ini yang seterusnya adalah tak terkena air, kemaluan yang tidak terkena air, yang semasa nak menggunakan batu. Wa an yakuna bisalasi masahat, dan sekurang-kurangnya dia mesti menggunakan 3 sapuan. Berkenaan dengan tidak kena kepada air ini masalah wet tissue ya, kita nak kena jaga-jaga juga. Kalau sekiranya kita hanya nak menggunakan tisu, misalnya kita pergi toilet tak ada air dan kita hanya nak menggunakan tisu, maka elakkan daripada kita menggunakan wet tissue. Wet tissue ini kalaulah sekiranya kita menggunakan wet tissue, wajib kita membalasnya dengan air. Sebab kalau sekiranya kita menggunakan wet tissue dan dia basah, terkena kepada kemaluan, maka sekarang diwajibkan kita menggunakan air. Istinja kita tidak sah walaupun kemaluan kita bersih. Fa in lam yanqa wajib al-inqa. Syarat yang terakhir adalah wajib ini kita memastikan kemaluan itu sudah bersih daripada najis. Wallahu a'lam bishawab. Jadi kita berhenti di sini insya-Allah. Kalau sekiranya wallahu a'lam ada jemaah yang ada soalan ya, bolehlah tanya. Kalau tidak ada, insya-Allah ini kita berhenti di sini. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.